Hai ubat, hai ubat, mari guna ubat dengan cara betul dan selamat. Hai ubat, mari guna ubat agar badan kita jadi sehat. Inilah ubat, hai sungguh istimewa. Kalau salah guna, bangun pagi hilang nyawa. Murid-murid nak tahu apa itu salah guna ubat? Kita jumpa selepas ini. Didik TV KPM. Hai semua, selamat pagi. Anda sedang menonton Teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven. Baiklah, sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan, tapi tu bila cuci tu kena cuci dengan air dan sabun. Pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan apabila anda berada di tempat awam, jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Baiklah, untuk hari ini seperti yang anda nampak kan, ada satu cikgu yang tadi nyanyian dia wah, macam konsert kan. Jom kita persilakan Cikgu Norizan daripada SK Batu 10 Lekis Setiawan Perak. Hai cikgu. Wah, cikgu power nyanyilah tadi. Wah, memang best, macam konsert saya kat belakang macam tu pula. Okey cikgu, mungkin sebelum kita mula, cikgu boleh kenalkan diri cikgu lagi sekali kepada yang menonton di rumah. Okey, nama saya Puan Norizan binti Diamond. Saya dari SK Batu 10 Lekis Setiawan Perak. Okey cikgu, dan kita dah perkenalan dengan cikgu, dan untuk hari ini perkenalkan kita, kita akan terukalah benda-benda yang ada kat sini. Tapi sebelum tu kita teruka dengan kawan-kawan kita cikgu. Ya, yeah. Yang ada dalam talian. Siapakah mereka? Jom kita tengok. Hai semua. Hai. Selamat pagi. Wow. Muka-muka comel dan ceria pada pagi ini. Okey, baiklah, saya akan sebutkan nama anda. Sila nanti bila saya sebutkan nama anda, pasang mic anda dan kenalkan diri anda ya. Kita kita mulakan dulu dengan dengan Zayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Zainal yang buat. Okay. Boleh panggil Zayan. Ah, Zayan. Okey, terima kasih Zayan. Dan seterusnya kita ada Aimi. Aimi Khalida. Pasang mic ya, tak dengarlah. Pasang mic Khalida. Ya, silakan. Hey, Khalida. Okey, nampaknya kita ada sedikit masalah teknikal. Tak apa, kita akan kembali semula ke Khalida. Assalamualaikum, okay, Cikgu Norizan. Waalaikumsalam. Hai, Abang Syabat. Hai. Silakan, Khalida. Nama saya Nur Aimi Khalida. Binti Arun Nisa. Boleh panggil saya Khalida. Okey. Okey, terima kasih Khalida. Ada seterusnya kita ada Yusra. Iklil Yusra. Assalamualaikum Cikgu Norizan. Waalaikumsalam. Iklil. Okey, terima kasih Iklil. Seterusnya kita ada Zainul Adib. Hai Cikgu Norizan. Hai. Assalamualaikum Cikgu Norizan. Hai Abang Sean. Nama saya Zainal Adib bin Zainal Abidin. Boleh panggil saya Adib. Adib. Okey, terima kasih Adib. Siapa lagi saya belum panggil ya? Erina. Aira Erina. Aira Erina. Ya, silakan. Hai, Assalamualaikum Cikgu Norizan. Waalaikumsalam. Hai Abang Syai. Saya Aira Elina Aiman binti Muhammad. Boleh panggil saya Aira. Terima kasih Aira. Dan yang terakhir sekali, siapa lagi? Wan Hafizuddin.
Oh, jangan lupa pasang mic. Ya. Okay. Assalamualaikum Cikgu Norizan. Waalaikumsalam. Hai Abang Syah. Nama saya Wan Hafizuddin Adli bin Wan Hazuki. Boleh panggil saya Hafizuddin. Kasih okay. Hafizuddin. Dan untuk anda semua, adakah anda bersedia untuk penerbangan kita pagi ini? Bagilah thumbs up sekiranya dah sedia. Ya. Alright. Okey, okey. Baiklah, baiklah. Okay, sebelum kita teruskan, Igu, sebenarnya saya nak tanya apa sebenarnya kita akan teruka hari ini? Hari ini kita meneroka pendidikan kesihatan berkaitan tentang ubat. Oh. Okey, kita akan belajar jenis-jenis ubat, yeah, kepentingan menggunakan ubat dengan betul dan seterusnya apa bahaya jika berlaku penyalahgunaan ubat. Oh, cikgu, okay, yang saya nampak di hadapan sini memang ada banyak jenis ubat, kan, cikgu? Okey, hari ini sebelum kita memulakan pelajaran kita hari ini, kita nak kenal dulu jenis-jenis ubat. Ya. Yeah. Okey, untuk mengetahui bagaimana cara menggunakan ubat dengan betul, kita kena kenallah ubat kita. Kalau kita tak kenal ubat, kita tak tahu. Yeah. Okey, yang pertama ialah ubat ini. Cerita tengok adik-adik. Adik-adik yang di studio, pernah tak nampak ubat ni? Pernah jumpa tak ubat ni? Okay, siapa tahu ni ubat apa? Boleh tulis jawapan. Siapa tahu ni ubat apa? Ini ubat jenis apa? Pil. Apa dia, Hafizuddin? Pil. Ha, tengok yang tulis tu, betul dia jawab pil. Siapa tu? Pil. Okay, ini adalah ubat jenis pil. Ubat jenis pil ni adalah ubat yang selalu kita jumpa. Okay? Banyak kita jumpa di hospital dan ubat ini mengandungi ada pelbagai bentuk, pelbagai warna, pelbagai saiz. Ada yang bulat, ada bujur, ada segitiga, ya, macam-macam bentuk ada. Lepas tu ada warna merah, biru, ada warna kuning, ada merah jambu, banyak macam-macam warna ada. Okay? Jadi ini ialah ubat jenis bentuk pil. Yang kedua ialah ubat ni. Okay. Dia macam pil. Tapi dia bentuk silinder. Pernah jumpa tak murid-murid? Ini apa? Wah, semua tahu ah. Cepat Zayan. Zayan menjawab. Ini kapsul, okey? Ini ubat jenis kapsul. Ubat ini dia macam sarung. Selalu dia terdiri pada dua warna. Ya. Yeah. Okey, dia ada dua warna. Sama ada merah putih ataupun biru kuning macam-macamlah. Kalau ubat yang bentuk kapsul ini tapi dia satu warna saja, itu adalah ubat tradisional. Oh. Okey, kalau ubat moden dia dua warna macam ni. Okey, ini ialah kapsul. Okey, saya ke hadapan untuk tolong cikgu ya. Okey. Okay. Seterusnya ubat macam ni dalam bentuk botol. Cikgu dah ada Ini selalu kamu dapat kan ubat dalam bentuk botol macam ni. Siapa tahu ni ubat jenis apa? Cecair. Ubat jenis cecair. Selalu ubat jenis cecair ni dia untuk diminum. Untuk diminum. Kanak-kanak. Ya. Kanak-kanak dia memang selalu dapat ubat cecair sebab dia senang untuk dimakan. Untuk dimakan, untuk diminum. Kalau dalam bentuk pil tu dia susah sikit. Ya. Okay, tapi kena ingat ubat jenis cecair ni ada dua jenis. Okay? Satu ialah ubat yang digunakan untuk diminum. Yang satu lagi ialah ubat jenis ni. Yang ini bukan untuk diminum. Ini untuk kegunaan luaran sama ada untuk dititis. Selalunya untuk mata, telinga, hidung atau ada setengah untuk gigi. Ada juga. Okay? Yang ini dia tak boleh diminum. Dia hanya untuk kegunaan luaran. Okey, seterusnya kita tengok ubat jenis ni. Apa tu? Dia macam ubat gigi ke? Dia kalau gatal-gatal, ada gatal-gatal atau terselio, doktor akan bagi ubat ni. Siapa tahu ubat ni? Siapa pernah dapat ubat ni? Siapa pernah dapat? Hafizuddin pernah dapat. Dia pernah guna ubat ni. Ubat apa nama ni? Ubat krim. Ini adalah krim. Ubat ni dinamakan jenis krim. Ubat krim, dia hanya digunakan untuk luaran saja. Dia tak boleh dimakan. Okay? Untuk luaran saja. Untuk sapu kalau gatal ke, kalau ada apa gigit serangga ke, dia gunakan krim. Okay. Dan yang terakhir ialah ubat jenis ni. Pernah nampak? Siapa pernah guna ni? Ada tak murid kita yang pernah guna ni? Inhaler. Selalunya inhaler ini adalah untuk pesakit atau kanak-kanak yang mengidap penyakit asma ataupun semput, ya. Dia perlu ada ubat ini untuk memastikan pernafasan dia kembali seperti sedia kala. Okey. Kita dah kenal nama-nama
uban. Okey, cikgu. Tapi sebelum kita nak pergi berehat, cikgu, kita ada satu video yang menunjukkan pengalaman mermaid kita mengambil ubat. Okay. Dan selepas itu, kita akan kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM. Setiap kali demam, Mama akan pastikan saya makan ubat 3 kali sehari. Badan saya akan sembuh dan sihat selepas makan ubat. Saya ambil ubat sebab jari saya luka dan dijahit. Saya ambil ubat sapu dan ubat makan selama 7 hari. Saya batuk dan asma. Saya makan ubat dalam bentuk cecair. Saya dapat ubat dari klinik. Lepas makan ubat, saya rasa lega. Tahukah anda, ubat terbahagi kepada 2 jenis, iaitu ubat am ialah ubat yang tidak memerlukan preskripsi yang boleh dibeli di farmasi atau mana-mana kedai biasa, dan ubat terkawal iaitu ubat yang hanya boleh diperolehi melalui doktor atau ahli farmasi. Kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM. Baiklah cikgu, jom kita mulakan penerokan kita. Okey, tadi kita dah dengar pengalaman kawan-kawan kamu mengambil ubat bila mereka sakit. Okey, apa yang kamu perlu buat jika kamu sakit? Contohnya macam ni kan, kamu batuk, kamu sakit perut, kamu demam selsema atau pening kepala. Adakah kamu boleh terus pergi ambil ubat apa-apa yang kamu suka ataupun terus pergi kedai beli ubat? Boleh tak macam tu? Boleh tak? Tak boleh. Okay? Jadi, apa yang kita perlu buat bila kita sakit? Okay? Bila kamu sakit, pertama ialah kamu kena pergi jumpa doktor dulu. Sebab doktor akan membantu kamu mengenal pasti apa penyakit kamu, punca sakit kamu dan akan memberi, mencadangkan rawatan yang terbaik untuk kamu. Ubat-ubat yang terbaik untuk kamu. Jadi, kena jumpa doktor dululah. Tak boleh suka-suka hati ambil ubat. Okey, kalau sakit yang tak berapa teruk, yang kamu rasa boleh ni lagi lah, tak payah jumpa doktor, terus boleh juga pergi ke farmasi dan berjumpa dengan pakar farmasi atau ahli farmasi dan beritahu ahli farmasi, kena terangkan juga pada ahli farmasi apa sakit kamu, puncanya apa, dan mereka akan mencadangkan ubat yang terbaik untuk kamu. Tak boleh terus pergi sendiri. Okay. Bila kita sakit, kita memang perlu gunakan mengambil ubat. Kenapa perlu ambil ubat? Supaya ada tak adik-adik yang tahu pelajar yang di murid-murid di studio? Oh, siapa tu? Siapa boleh bagi tahu? Iklil. Okay. Iklil. Kenapa kita perlu ambil ubat? Untuk merawat kesakitan. Apa dia, Iklil? Untuk merawat kesakitan. Ya, untuk merawat kesakitan, ya. Kepentingan ubat yang pertama ialah untuk merawat kesakitan. Kesakitan ni dari luka, dari penyakit, demam, okey. Bila sakit, ubat yang akan membantu menambahkan ketahanan badan kita, antibodi badan kita dan merawat kesakitan. Okey. Seterusnya, ubat juga boleh menyembuhkan penyakit. Bila kita demam ataupun kita batuk atau kita sakit, kita makan ubat dan ubat itu akan membantu kita menyembuhkan penyakit. Sebab tu bila kita sakit, kan murid-murid bila sakit, ibu bapa akan cepat-cepat suruh makan ubat. Makan ubat ataupun bawa jumpa doktor dan doktor akan terus suruh makan ubat. Sebab ubat itu akan membantu kita menyembuhkan penyakit. Seterusnya mencegah penyakit. Okey, murid-murid ada tak pengalaman misi datang ke sekolah? Okey, misi datang ke sekolah lepas tu dia cucuk suntik kamu dengan imunisasi. Imunisasi itu adalah untuk membantu kamu mencegah penyakit. Yeah. Jadi penyakit sebelum penyakit datang dah ada macam antibody ataupun antibody siap-siap dalam badan supaya penyakit itu tidak akan merosakkan badan kita. Okey, dan terakhir sekali ialah mengawal penyakit. Macam kamu kena batuk kan, batuk sikit-sikit ataupun demam sikit-sikit, lepas tu makan ubat dan batuk itu tak akan melarat. Sebelum ia menjadi lagi teruk kan itu? Kan kalau demam, mula-mula demam sikit, lepas tu kalau tak makan ubat makin teruk, lagi susah kan. Jadi ubat untuk mengawal penyakit, okey? Okey. Untuk itu,
ubat yang berfungsi sebagai merawat persakitan, menyembuhkan penyakit, mengawal penyakit atau mencegah penyakit hanya boleh berfungsi jika dia digunakan atau diambil dengan cara yang betul. Betul, cikgu. Ha, kalau diambil dengan cara yang salah, ubat tak akan berkesan. Jadi, untuk mengetahui cara pengambilan ubat yang betul, kita perlu kepada teknik 5B. Teknik 5B ni ialah teknik yang kempen yang dilancarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia tentang cara pengambilan ubat yang betul. Apa 5B tu, Sean? 5B. Ha, apa B tu? B tu betul. Ha, dia betul, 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 betul. Betul 5 kali. Betul. Ha, tapi benda yang berbeza kan itu? Ha. Apa yang betul? Betul yang pertama ialah ubat perlu betul. Ubat perlu betul. Maknanya ubat perlu sesuai dengan penyakit. Betul. Kalau pening kepala, makanlah ubat pening kepala. Jangan makan ubat sakit. Janganlah pening kepala, makan ubat sakit perut. Sampai bila-bila pun ubat tu tak akan berkesan. Penyakit tak akan sembuh. Yang kedua ialah, B yang kedua ialah pengguna yang betul. Ya. Yeah. Maksudnya, kalau ubat tu diberi khas untuk Sean, maknanya ubat tu hanya Sean saja yang boleh saya ambil. Kalau untuk saya, saya yang boleh ambil. Kalau untuk murid-murid pun macam tu. Okay? Sebab itu pada ubat mesti ada nama. Okay. Betul yang ketiga ialah sukatan yang betul. Okay? Berapa banyak ubat tu nak kena ambil? Okay? 2 biji ke, 3 biji ke, ataupun 1 sudu kecil ke? Yeah. Okay? Berapa banyak sukatan kena betul. Kalau penyakit tu teruk, kena ubat lebih sikitlah. Kalau sepatutnya doktor suruh misalnya Sean sakit kan, doktor suruh makan 2 biji ubat. Okey. Lepas tu Sean diskaun pula 50%. Saya yang diskaun makan sendiri. Makan 1 biji ubat aje. Rasa boleh elok ke penyakit? Tak boleh. Tak boleh. Kot. Sebab doktor dah tentukan berapa kadar ubat untuk penyakit yang tertentu, untuk sakit tertentu. Jadi kena ikut yang itulah sukatan. Sebab mungkin kalau untuk adik-adik semua mungkin kurang sikit kalau berbanding dengan orang dewasa kan. Orang dewasa lagi besar. Mungkin perlukan lagi banyak berbanding dengan adik-adik semua. Kanak-kanak. Okey. Betul yang keempat adalah masa yang betul. Masa bila? Masa bila nak ambil ubat tu? Okey, selepas makan ke, sebelum makan ke, atau waktu pagi, atau waktu malam sebelum tidur, sehari sekali ke, sehari 3 kali ke. Jadi masa juga kena betul. Yeah. Jangan doktor tulis kat situ, dekat ubat tu tulis kena makan 3 kali sehari. 3 kali tu pagi-pagi terus tu makan. Makan semua. Terus makan. Oh, 3 sudu kan. Tak boleh. Kena ikut selang masa yang betul. Okey. Betul yang ke-5 ialah cara mengambil ubat yang betul. Lepas Sean? Yang mana? Yang ini, cikgu. Okey. Okay. Untuk cikgu, ya? Okey. Ini ialah cara penggunaan pengambilan ubat yang betul, yang 5B tu. Okey. Yang akhir sekali, ya, cara penggunaan ubat yang betul sama ada dimakan, diminum, dititis, disapu atau disedut. Kalau ubat tu untuk dimakan, pastikan makan dengan betul lah. Okay, ada sebab ada murid yang ada murid, ada kanak-kanak, doktor suruh makan kan, tapi dia tak telan. Lepas tu dia letak dia kemam je dalam mulut, lepas tu dia buang. Dia tak berkesan lah. Mana boleh. Kena makan betul-betul. Sebab tu kanak-kanak selalunya doktor akan beri ubat yang berbentuk cecair, sedang untuk senang, dimakan. Okay? Yeah. Macam mana ya murid-murid nak memastikan, kita nak memastikan bahawa amalan penggunaan ubat yang betul ini kita nak dapat dari mana panduan ni? Macam mana kita nak tahu ubat tu siapa punya? Macam mana kita nak tahu bila masa nak ambil? Macam mana kita nak tahu sukatan berapa? Okey? Untuk itu, selalunya bila kamu mengambil ubat, doktor akan beri kamu preskripsi ubat. Preskripsi ubat ini adalah panduan penggunaan ubat. Yeah. Bila kamu ambil ubat di mana-mana, di hospital ataupun klinik ataupun farmasi, mereka akan berikan kamu ni. Dia akan beri. Ini adalah label ubat. Tapi label ubat ini, dia dikeluarkan bersama dengan preskripsi ubat. Jadi maklumat dekat preskripsi ubat tu, dia masukkan dalam sini. Dekat sini. Jadi dekat ubat tu ada panduan pengambilan ubat. Jadi bila kamu balik rumah, kamu dah boleh tengok ubat ni. Ada tak kat rumah benda ni? Siapa ada?
Siapa nak dapat benda ni? Cikgu boleh pegang sekejap, Cikgu. Okay. Sebab kita nak bagi kamera, bukan pegang ini, pegang ni, Cikgu. Supaya kamera tu boleh fokus, kita boleh tunjuk kat mereka yang menonton di rumah tu. Ada tak? Adik-adik kita pun itu. Ada. Maksudnya adik-adik kita ini panggil preskripsi lah, Cikgu. Ini label ubat, tapi maklumat dalamnya didapati daripada preskripsi. Dipindahkan ke sini. Dipindahkan lagi senang lah untuk kita. Kalau adik-adik semua dah ada ubat, mari kita teroka macam mana cara kita nak menggunakan label ubat ni supaya kita boleh mengambil ubat dengan cara yang betul. Okey, cuba tengok label ubat kamu ni. Label ubat yang ada pada kamu ni. Okey, siapa boleh bagi tahu cikgu apa maklumat yang ada dekat label ubat tu? Nama. Okey, Hafizuddin. Ada apa, Hafizuddin? Amir Ryan. Bukan dia ni, ini. Nama. Amir Ryan. Maklumat dekat preskripsi ni, dekat label ni ada apa? Ada nama kan? Betul lah, tapi macam tadi tu Hafizuddin dia terus cakap nama orang tu, tapi betul lah jawapan Hafizuddin tu adalah nama. Nama, dia ada nama. Nama ubat. Yang penting dekat situ. Okey, kita tengok yang ni. Okey. Ada nama. Nama pesakit. Pastikan kalau kamu yang sakit, bila kamu menerima ubat, tengok nama dekat label ubat tu nama siapa. Yeah. Okay, kalau kamu yang sakit, pastikan nama dekat label ubat tu ialah nama kamu. Jangan pula tulis tengok nama orang lain. Kalau nama orang lain, jangan ambil tu ubat. Maksudnya orang salah lain. Ubat tu. Kalau nama ubat, anda okay? Ali, you ambil yang Siti punya, salah. Lagi maklumat apa yang ada dekat sini? Dekat label ubat tu, siapa boleh bagi tahu? Siapa tu? Okey, Adib. Ya, Adib. Adib. Ada maklumat apa, Adib? Nama ubat. Nama ubat. Okay. Kalau batuk, dia tulis kat situ ubat batuk lah. Doktor akan beritahu ubat apa yang dia berikan pada kita. Dan dia akan ditulis pada label ubat tu ubat batuk. Kalau kamu tengok kat situ, kamu datang jumpa doktor sebab kamu batuk. Tiba-tiba tulis kat situ sakit apa? Sakit perut, boleh tak? Lain pula. Tak boleh habis. Itu mesti ubat orang lain. Okey, kena pastikan juga nama ubat adalah betul. Okey, lagi? Lagi maklumat apa? Okey, claim. Cara guna ubat. Kan tadi yang berapa sukatan ubat nak dimakan ke atau nak diminum ke kali atau sehari. Nak disapu ke? Berapa sukatan, okey? Ya. Okey. Aira. Berapa banyak nak ambil? Maknanya sukatan. Sukatan ubat tu berapa banyak kita perlu ambil. Sebab ubat yang berlainan mempunyai sukatan yang berlainan. Okey. Jadi, label ubat ni yang diambil daripada preskripsi ubat adalah panduan untuk kita menggunakan ubat dengan cara yang betul. Okey, dengan cara yang betul. Okey, murid-murid tahu tak? Yeah. Kalau kita, tuan tahu tak, kalau kita tak menggunakan ubat ni, tak ikut panduan ini, akan berlaku salah guna ubat. Okey, kalau anda nak tahu apa yang akan berlaku sekiranya anda salah guna ubat, jangan ke mana-mana sebab kita nak berehat seketika dan kembali semula ke teroka di Didik TV KPM. Tahukah anda, ubat moden ialah ubat yang dihasilkan daripada bahan kimia untuk merawat penyakit tertentu. Terdapat tiga kategori ubat moden iaitu analgesik, antibiotik dan ubat psikiatrik. Inilah ubat yang sungguh istimewa. Kalau salah guna, bangun pagi hilang nyawa. Kembali semula ke teroka di Didik TV KPM. Sebelum kita berehat, cikgu ada sebut pasal salah guna ubat kan, cikgu? Apa yang akan berlaku kalau salah guna ubat dan bagaimana pula kita boleh bagaimana pula berlakunya salah guna ubat, cikgu? Okey, murid-murid, jika kita tidak mengamalkan cara pengambilan ubat yang betul berpandukan kepada preskripsi yang telah diberikan, preskripsi ubat, maka akan berlakulah penyalahgunaan ubat. Okey. Untuk hari ini, kita akan memfokuskan penyalahgunaan kepada jenis penyalahgunaan ubat. Pertama ialah apa akan berlaku jika murid-murid menggunakan ubat yang kepunyaan orang lain. Salah guna ubat, menggunakan ubat orang lain atau berkongsi ubat dengan orang
lain. Yang kedua adalah penyalahgunaan ubat dari segi pengguna ubat yang telah luput tarikh. Okey. Jadi kita akan teruk kedua benda tu. Okey, baik. Okey. Yang pertama ialah ubat orang lain yang dikongsi, okey. Yeah. Kita tengok kat sini. Ya. Yeah. Okey, berkongsi ubat dengan orang lain, okey. Yeah. Kalau kamu demam ataupun murid-murid bila kamu batuk ataupun demam, doktor akan beri kamu ubat. Kamu dah makan ubat tu, kamu dah rasa elok, kamu dah rasa sihat dan ubat tu kamu simpan. Tiba-tiba adik pula demam. Boleh tak adik guna pula ubat tu? Saya rasa tak boleh lah. Kalau nama sama pun rasanya tak boleh juga, Ibu. Tak boleh kan? Ataupun ayah kamu sakit, ayah kamu demam, lepas tu bila ayah dah sihat, kamu pula makan ubat ayah. Bila kamu demam, boleh? Cikgu, saya rasa lagilah boleh. Lagilah tak boleh. Itu yang dinamakan salah guna ubat orang lain. Okey? Yeah. Apa akan jadi bila kita salah ambil ubat orang lain? Pertama, kenapa kita tak boleh ambil ubat orang lain? Kerana dos dan sukatan dia adalah berbeza. Ya. Yeah. Okey? Walaupun umur sama, 7 tahun dan 7 tahun, tetapi dos tak sama. Sebab dos sukatan ubat ni berkaitan juga dengan saiz badan. Ya, betul. Okey, murid yang berbadan besar akan memerlukan ubat yang lebih banyak. Ya. Okey, murid yang bertubuh kecil, ubatnya sikit je. Ya. Orang dewasa ubatnya selalu lebih banyak. Lebih kuatlah dia punya dos kuat daripada kanak-kanak dia lebih ringan. Jadi dos atau sukatan yang berbeza. Yang kedua, penyakit kadang-kadang tak sama. Walaupun simptomnya sama, dua-dua pening kepala kan, demam pening kepala, tapi ada pening kepala yang disebabkan oleh angin. Yeah. Ada pening kepala yang memang disebabkan oleh demam. Jadi punca berbeza, sakit pun berbeza, ubat juga berbeza. Sebab itu tak boleh ambil ubat orang lain. Yeah. Yang ketiga, keperluan tubuh tidak sama. Betul. Ada orang yang alergi ubat. Okay, ada alahan. Bukan suka-suka boleh ambil ubat kan? Bila berlaku alahan lagi, nanti lagi susah kan? Okay. Yang keempat, boleh memudaratkan. Nanti akan jadi benda lain pula. Sepatutnya ubat untuk menyembuhkan kita tadi kan, merawat, menyembuh, mencegah, tiba-tiba lagi ubat itulah yang menyebabkan kita lebih sakit. Okey, itu berkenaan dengan penyalahgunaan ubat orang lain. Okey, kita pergi kepada yang kedua. Penggunaan salah guna ubat yang telah luput tarikh. Sean tahu macam mana nak mengenal pasti ubat yang telah luput tarikh? Sebenarnya saya tak pasti sangatlah, Cikgu. Tahu kan? Okey, kalau tak tahu, mari kita tanya ahli farmasi yang akan memberitahu kita bagaimana mengenal pasti ubat yang telah luput tarikh. Okey, kita tengok video. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aiman bin Mat Zaki. Saya pegawai farmasi komuniti daripada Farmasi Talang Legi. Okey, hari ini saya akan menceritakan sedikit tentang tarikh luput ubat. Okey, untuk ubat jenis tablet dan juga ubat jenis kapsul, kedua-dua ubat jenis ini selalunya dipack di dalam pack blister. Pack blister macam inilah. Okey, ubat yang dipack dalam pack blister, tarikh luput ubat ini kita boleh lihat pada hujung setiap pack blister tersebut. Untuk ubat jenis cecair, okey, ini ubat cecair lah ni, sirap paracetamol, selalu digunakan untuk demam lah. So ubat jenis ini selalunya mempunyai bahan pengawet dan boleh bertahan selama 3 bulan selepas dibuka. Okey, untuk ubat jenis krim, okey, ini ubat jenis krim ubat jenis krim yang dipack dalam pack tube. Pack tube macam ni lah, pack tube ni dia macam pack ubat gigi kita. So, ubat jenis ini selalunya mempunyai, ubat krim jenis ini mempunyai bahan pengawet lah dan boleh bertahan selama 3 bulan selepas dibuka juga. Last sekali kita tengok ubat jenis pump sedutan ataupun inhaler lah. So, untuk pump sedutan ataupun inhaler, kita boleh lihat tarikh luput ubat tersebut pada, kita panggil kanister lah, pada kanister ubat ini. So, sekiranya pump inhaler ini tak terdedah kepada suhu yang terlampau tinggi, maksudnya suhu terlampau panas, Suhu yang terlampau sejuk dan juga lembap, ubat ini boleh bertahan sebagaimana tarikh luput yang telah ditulis pada kanister ini. Cikgu, sebenarnya ini adalah maklumat baru untuk saya, Cikgu. Sebab sebelum ni, saya tak pasti sangat ada tarikh luput untuk untuk ubat. Untuk makanan saya tahulah, Cikgu. Tapi untuk ubat saya tak tahu. Okey. Tarikh luput dekat ubat, kita boleh tengok dekat dia punya labelling sebenarnya. Dekat label-label ubat ni semua ada tarikh luput. Jadi bila nak gunakan ubat, selalunya farmasi atau hospital dia akan bekalkan ubat yang baru. Yeah. Dia tak ada bekalkan ubat yang lama. Cumanya ubat itu dia luput di dalam simpanan kita.
Okey, kita dah makan ubat, kita dah sihat, kita pun simpan ubat tu lama. Mana tahu ada tiba-tiba, tiba-tiba kita demam semula. Kita pun ambil ubat tu kita makan. Nah, tanpa kita melihat tarikh luput pada ubat. Okey. Kenapa? Kenapa ya Sean kita tak boleh gunakan ubat yang telah luput tarikh? Okey, kita tengok kat sini ha. Jom kita tengok. Okey. Pertama, sebab ubat dah tak selamat. Dia tak selamat. Bila terlalu lama, dia dah rosak. Ubat dah rosak. Jadi bila ubat rosak, keberkesanannya terhadap tubuh badan pun sudah tidak terlalu berkesan. Jadi dia tak boleh merawat pesakit, tak selamat. Kadang-kadang boleh menyebabkan keracunan juga. Oh, boleh. Okey. Yang kedua, ubat telah rosaklah tadi. Sama ada dia sudah berubah, sudah warnanya pun dah warnanya berubah, rasanya pun dah jadi lain. Jadi kesan ubat itu pun juga sudah berubah. Okey. Menyebabkan keracunan. Ubat yang telah luput tarikh memang boleh menyebabkan keracunan. Boleh, disimpan terlalu lama, bila berlaku perubahan pada ubat itu, bila kita makan, ubat itu akan menyebabkan kita keracunan. Bolehlah muntah ke, pengsan ke, kan, pening kepala ke. Dan lebih teruk, boleh menyebabkan kematian. Kematian boleh ke? Sama macam lagu tadi lah. Kalau salah guna, bangun pagi, hilang nyawa. Okay? Boleh. Dan seterusnya, dia juga memang boleh memudaratkan. Okey. Murid-murid, di studio kita tadi dah belajar tentang cara penggunaan ubat yang betul, bagaimana cara mengambil ubat yang betul. Kita juga telah belajar tentang preskripsi ubat dan juga penyalahgunaan ubat. Okey, mari kita cikgu nak bagi kuis dekat murid-murid. Okey, kuis berdasarkan pada preskripsi ubat yang ada pada cikgu ni. Nak saya pegang lah, you? Abang Sean tolong baca kuih. Oh, okey. Ni soalan dia. Okay. Soalan. Yang ni, okey. Okey. Cikgu pegang air tu? Okey. Okey, Abang Sean akan tanya pertama. Siapa nak jawab, angkat tangan. Ya? Okey, angkat tangan. Kalau anda tahu jawapannya, siapakah nama pesakit daripada preskripsi yang dipegang oleh cikgu? Siapa tu? Iklil. Ya, silakan Iklil. Amir Ryan. Amir Ryan. Betul. Ya, pesakit ini ialah adik Amir Ryan. Okey. Soalan yang kedua pula, bila tarikh ubat dibekalkan? Bila Amir Ryan dapat buka siapa? Ubat ni? Siapa? Dari tadi dah angkat tangan tu. Siapa? Zion. 3/5/2021. 3/5/2021. Betul. Pandai. Okey, soalan yang ketiga pula. Ubat ini untuk sakit apa? Hafizuddin. Batuk. Ubat batuk. Yelah, sebab ubat dia untuk ubat batuk. Bagus. Jawapannya betul. Soalan yang keempat. Okey. Ni sebab dia nama Amir kan? So Amir kena ambil ubat ini berapa kali sehari? Okey, siapa tu? Aira, silakan Aira. 3 kali. 3 kali. Betul ke? 3 kali sehari. 3 kali sehari. Betul. Bagus, Aira. Okey, yang seterusnya. Berapa sukatan yang perlu diambil? Sukatannya. Okey, Zainul. Satu sudu kecil. Alah, jawapannya betul. Pandai adik. Baguslah. Ini adik-adik semua bijak. Okey, soalan yang seterusnya. Bolehkah Amir makan ubat ini jika dia demam? Amir demam. Boleh ke tak boleh? Siapa tu? Aimi eh? Ya, Aimi. Khalida. Boleh ke tak boleh? Tak. Okey, nampaknya ada seorang teknikal. Kita buka soalan kepada murid lain ataupun adik lain. Siapa yang nak cuba jawab? Saya ulang balik soalan dia. Ya, bolehkah Amir makan ubat ni jika dia demam? Zion. Zion. Tidak boleh. Kenapa tak boleh, Zion? Sebab tidak sama ubat. Tak sama ubat. Tidak sakit, sama tak ubat. Sama. Betul. Bagus. Yang ini demam kan? Kalau demam tak boleh makan ubat ni. Ini untuk batuk saja. Okey. Yang seterusnya, bolehkah Amir beri ubat ini kepada adiknya jika adiknya ada batuk? Amir batuk, boleh tak bagi pada adik dia? Boleh tak bagi pada adik? Aira.
Aira? Tidak boleh. Kenapa tak boleh, Aira? Sebab ubat orang lain. Ah, ubat orang lain. Walaupun ada beradik kan? Walaupun ada beradik tak boleh. Adik beradik tak boleh ya. Okey, okay. Dan yang soalan yang seterusnya adalah bolehkah Amir makan ubat ini selepas 1 Ogos? Adib. Ya, Adib. Sebab ubat ini sudah luput tarikh. Ha, maknanya tak boleh lah. Boleh ke tak boleh? Boleh kalau ke tak luput, boleh? Tu boleh ke? Tak. Tak boleh. Tak boleh. Sebab ubat telah luput. Luput tarikh. Yeah. Jadi tak boleh. Okey. Tadi Sean dengar tak penerangan daripada ahli farmasi tadi? Kalau ubat yang cecair seperti ini. Yeah. Okey. Walaupun pada tarikh luput dia masih lama. Tetapi bila dia telah dibuka. Yeah. Ubat ni bila telah dibuka dan telah diguna. Masih ada isi. Dia hanya boleh bertahan 1 hingga 3 bulan sahaja. Oh. Ya, dia hanya boleh 1 sampai 3. 3 bulan. Itu maklumat tambahan ya. Okey, bagus. Maknanya adik-adik kita semua dah tahu macam mana cara membaca maklumat daripada prescripsi ubat dan cara menggunakan ubat yang betul. Okey. Seterusnya, kalau kita nak pastikan ubat-ubat kita ni semua selamat, okey, digunakan boleh digunakan dengan selamat, digunakan dengan cara yang betul, kita juga perlu tahu bagaimana cara menyimpan ubat dengan betul. Betul. Supaya ubat itu selamat dan kita yang menggunakannya juga akan selamat. Betul, cikgu. Okey. Mari kita tengok. Oh, kita ada apa ni, papan seterusnya cikgu untuk tunjuk. Cara menyimpan ubat. Cara menyimpan ubat dengan selamat. Mari kita tengok sini. Itu dia. Okey. Untuk cara menyimpan ubat ni, dia ada dua perkara yang kita perlu beri perhatian. Pertama ialah apa yang perlu kita lakukan dan yang kedua ialah apa yang perlu kita elakkan bila kamu nak menyimpan ubat, okey? Okey, apa yang perlu dilakukan? Pertama ialah simpan. Kalau kita nak tahu apa yang perlu dilakukan, kita bagi suspense sikit. Kita akan berehat seketika dan kembali semula untuk mengetahui apa yang perlu dilakukan untuk menyimpan ubat dengan selamat. Ya. Yeah. Tahukah anda? Antibiotik merupakan sejenis sebatian kimia yang digunakan untuk melawan jangkitan mikroorganisma seperti kuman atau bakteria. Antibiotik diperolehi daripada sumber biologi seperti kulat dan mikroorganisma. Ubat antibiotik bertindak membunuh kuman yang menyebabkan jangkitan. Kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya dan juga Cikgu Norizan. Baiklah, sebelum kita berehat tadi, Cikgu baru je nak masuk kepada topik cara menyimpan ubat. Apa yang perlu dilakukan? Okey, Cikgu silakan, Cikgu. Okey, untuk menyimpan ubat, apa yang perlu kamu buat ialah simpan ubat di tempat yang selamat. Selamat maknanya mudah dicari. Yeah. Maknanya bila Sean nak guna ubat tu, tengok, ambil dan boleh terus ambil. Bukanlah ubat tu disimpan dekat tempat tertutup, lepas tu masukkan pula dalam almari, lepas tu manggalah pula, masukkan dalam peti lah pula. Tu jadi susah kan? Jadi pastikan mudah dicari, simpan di tempat yang dingin dan kering ataupun suhu bilik lah. Itu lebih selamat dan jauh dari kanak-kanak. Okey, sebab kenapa kena jauh dari kanak-kanak? Kalau ubat macam ni kan, ubat jenis pil ni yang bermacam-macam warna, bermacam-macam bentuk ni, dia akan menarik minat kanak-kanak sebab mereka ingat ini ialah gula-gula. Kalau dekat Perak orang panggil cekelat. Cekelat. Jadi mereka akan ambil ini dan makan sebab mereka tak tahu ini adalah ubat. Jadi perlu jauhkan dari kanak-kanak ataupun daripada adik-adik kamu yang kecil lah. Kalau adik kamu besar ini, tinggi ni, dia boleh sampai tinggi ni, ubat tu kena letak tinggi sikit pada tu. Yalah. Supaya dia tak boleh capai, okey. Yang kedua, simpan dalam bekas atau tempat yang tertutup, okey. Simpan dalam, contohnya macam ni lah, tak payah beli mahal-mahal macam tu kan. Peti ubat macam ni mahal sikit, macam ni pun boleh, okey. Macam ni pun boleh untuk simpan ubat kamu supaya ubat sentiasa selamat, okey. Yang ketiga,
Asingkan ubat mengikut jenis. Ubat-ubat ini kalau nak disimpan, walaupun pesakitnya adalah sama, tapi tak boleh disimpan. Contohnya ubat untuk makan, kena simpan dalam satu bekas makan saja. Kalau ubat untuk cecair, cecair. Kalau ubat yang untuk guna luaran macam krim ni, simpan tempat lain. Tak boleh campur lah cikgu. Tak boleh campur sebab nanti dia boleh menyebabkan keracunan ataupun salah guna ubat. Okey. Apa yang perlu kamu elakkan bila kamu menyimpan ubat ialah elakkan menyimpan ubat di tempat yang panas atau suhu yang tinggi. Okey. Suhu yang tinggi ni macam kat dapur kan? Ataupun di luar rumah pula kita letak dekat pagar pula. Siapa nak simpan kat pagar? Suhu yang tinggi ni boleh menyebabkan berlakunya perubahan pada ubat ataupun ubat hilang dia punya keberkesanannya. Contohnya macam ubat tu. Yang ini macam inhaler. Inhaler ni kalau disimpan dekat tempat yang panas sebab dia adalah jenis gas. Jadi dia boleh berlaku pengeluapan sendiri, ubat dah keluar. Jadi bila ubat dah keluar, yang dalam tu tinggal gas kosong je. Kosong je. Bila sakit kena serangan asma, tekan-tekan ubat tak ada. Jadi macam mana penyakit nak sembuh kan? Okay, yang kedua elakkan menyimpan ubat di dalam peti sejuk. Jangan, ni ramai orang buat ni. Ibu bapa, ibu-ibu selalu simpan ubat dalam peti sejuk. Sebenarnya tak boleh simpan ubat dalam peti sejuk. Apa ubat pun tak boleh simpan dalam peti sejuk kecuali jika diarahkan oleh doktor atau pakar farmasi untuk menyimpan ubat dalam peti sejuk. Contohnya insulin. Insulin dia mesti disimpan di tempat yang sejuk. Dekat peti sejuk tu pun kena letak dalam bekas yang tutup. Lepas tu dekat bahagian bawah, bukan bahagian freezer atas tu. Kalau letak kat freezer atas tu, ubat jadi beku. Maknanya ubat batuk pun tak boleh simpan dekat peti sejuk. Tak boleh. Ubat cecair pun seperti ini pun tak boleh disimpan dalam peti sejuk sebab dia dingin kan. Suhu yang dingin itu boleh menyebabkan berlaku suhu yang sejuk tu berlaku perubahan pada ubat. Seterusnya elakkan menyimpan ubat di kawasan yang lembap. Okey, yang ada air, contohnya dalam bilik air ke ataupun dekat sinki tempat basuh tangan ke. Jangan letak ubat dekat situ. Okey, sebab bila-bila masa ubat tu boleh tercemar dengan air. Seterusnya elakkan menyimpan ubat yang telah tamat tarikh luput. Tadilah kita dah belajar kan, dah tarikh luput kalau tengok ubat tu dah rosak. Okey, dah tamat tadi luput, dah rosak, jangan simpan dah. Terus buang. Terus buang. Ataupun ubat macam ni kan, walaupun dia masih ada lagi tadi luput tapi dah tahu dah. Tarikh ambil ubat tu bulan Januari. Sekarang dah bulan? Bulan 7 ya, Guru. Julai. Maknanya ubat ni dah tak boleh guna sebab dah lebih pada 3 bulan. Okay, jadi tak bolehlah simpan. Okey, elakkan memindahkan ubat dari bekas yang asal. Maknanya contoh kalau macam tadilah, kalau yang ubat ni kan kita nak sangat juga nak letak dalam botol yang lagi kecil. Kalau nak ubat tu tak boleh lah ikut. Tak boleh. Ataupun ubat macam ni. Ubat tu memang dah diberi oleh doktor macam ni kan. Ubat pil ke apa ke dalam macam ni. Lepas tu buka, masukkan dalam bekas plastik yang ini tak bubuh. Maknanya kita tak tahu lah nak ambil berapa banyak tu semua kan. Jadi tak boleh. Okay, elakkan daripada menyimpan ubat yang sudah tak ada label. Okey? Untuk itu, kita ada kuis untuk murid-murid macam mana cara menyimpan ubat. Murid-murid boleh angkat ni, betul atau salah. Kita nak cepat, okey? Dah ada. Okey. Okey, dah sedia? Boleh tak simpan ubat dalam kereta? Boleh tak simpan ubat dalam kereta? Semua tak boleh. Khalidah tak angkat, dia tak dengar kot. Tak, saya rasa ada ada teknikal ke, tak boleh. Kenapa tak boleh Sean simpan ubat dalam kereta? Sebab kereta tu kalau kita parking kat luar aku, dia panas. So dia akan mengubah pula keberkesanan ubat tersebut. Kereta ada suhu yang panas. Simpan ubat di dalam bilik air atau tandas, boleh tak? Saya rasa boleh tak? Ya, betul. Boleh kata tak boleh juga. Tempat lembab kan? Tempat lembab. Dia tempat lembab dan berair. Simpan ubat dalam satu bekas. Simpan pil dalam situ. Simpan simpan ubat dalam satu bekas. Okey, dalam bekas ni semua bubuh pil. Semua kita campurkan semua itu. Cecair. Boleh ke? Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Ya. Okey. Seterusnya asingkan ubat mengikut jenis. Asingkan ubat mengikut jenis. Boleh, pandai semua. Masihlah boleh. Okay, kita tanya lagi satu soalan, Igo. Okey. Letak ubat, boleh tak kita letak ubat di tepi dapur atau sinki? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Boleh.
Okey, ya? Yeah? Kenapa tak boleh? Saya rasa sebab sinki tu sebab dia berair ataupun tempat lembab juga. Yeah, mungkin terkena lembab, air. Dan juga kalau dalam dapur tu, biasanya kita masak kan, nanti berminyak ke kotor ke apa-apa kan. Ataupun kalau dalam yang tandas panas. Boleh? Tandas pun tak boleh ke? Kotor! Dalam tandas pun kotor. Tak bolehlah simpan ubat ni di situ. Okay, banyak cikgu, okay. Sebelum kita berakhir, mungkin cikgu boleh beri rumusan kepada penerakan kita hari ini, cikgu. Okey, untuk itu, kita tengok rumusan kita ini. Okey? Penggunaan, penyalahgunaan ubat, bila kita tidak menggunakan ubat dengan betul, akan berlaku penyalahgunaan ubat yang menyebabkan penggunaan ubat orang lain ataupun ubat yang telah luput tarikh. Okey, jadi kesan penyalahgunaan ubat tu ialah ketagihan, penyakit tidak akan sembuh. Ketagihan ubat mendatangkan kesan sampingan seperti pening, pengsan, sakit perut ataupun muntah dan seterusnya boleh menyebabkan kematian. Okey. Oleh itu murid-murid, kita kena perlu pastikan supaya kita sentiasa mengambil ubat dengan cara yang betul agar ubat itu yang fungsinya merawat, mencegah, mengawal penyakit boleh menyembuhkan tubuh kita, bukan menyebabkan kita lagi bertambah sakit. Okey. Okay. Cikgu, terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan juga kepada murid kita yang ada dalam talian. Kita ada Zayan, Hafizuddin, Khalida, Zainul, Iklil dan Aira. Terima kasih kepada anda semua dan juga terima kasih kepada ibu-ibu juga yang menemani adik-adik kita yang ada dalam talian. Dan kepada mereka yang menonton di rumah, harap dapat manfaat kepada anda semua untuk program kita pada hari ini, iaitu Teroka di DTV KPN. Dan sebelum kita berakhir, apa kata kita nyanyi balik cikgu lagu yang cikgu nyanyikan pada awal tadi, cikgu? Okey, mari kita nyanyi. Saya ikut okay. Hai ubat, mari guna ubat dengan cara betul dan selamat. Hai ubat, mari guna ubat agar badan kita jadi sehat. Inilah ubat, hai sungguh istimewa. Yeah. Kalau salah guna, bangun pagi, hilang nyawa. Oh tidak! Ubat sakit perut, batuk-batuk, demam selsema. Mari guna ubat ini, sudah pasti sembuh nanti. Baiklah, terima kasih lagi sekali cikgu. Terima kasih kepada anda semua. Kita jumpa lagi di episod yang seterusnya. Bye. Didik TV KPM.